Yang bahagia saudara pengacara majlis. Yang bahagia sahabat saya Dato' Haji Maulizan Bujang, Ketua UMNO bahagian Tebrau, mantan Ahli Dewan Undangan Negeri bagi kawasan Tiram. InsyaAllah kita akan pastikan beliau berjaya sekali lagi. Sebagai Adun Tiram, walaupun dia jaga di Tiram, tapi yang bagi Datuk juga tak pernah lupa untuk jaga di Puteri Wangsa. Atas itulah saya selalu batuk. Tapi seperti kata Datuk Maulizat, kalau masyarakat di sini dapat pasti meletakkan wakil daripada parti pemerintah, banyak lagi kita akan buat untuk kawasan Puteri Wangsa, insyaAllah. Yang bahagia Tuan Haji Muhammad Rufiki bin Datuk Haji A. Samsudin, Pegawai Daerah Johor Bahru. Yang bahagia Tuan Haji Razak bin Muhammad Yusof, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Prasarana Rakyat Johor, selaku pemaju bagi projek sekolah agama di negeri Johor, termasuk dalam kawasan tuan-tuan dan puan-puan. Tuan Haji Aziz Tohak, selaku Ketua WIP Majlis Bandaraya Johor Bahru. Ketua-ketua jabatan dan agensi, kita ada yang di-Pertua Majlis Bandaran Pasir Udang, jauhnya datang. Pemimpin-pemimpin masyarakat, guru-guru agama, dan jemputan, tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Pertamanya, sukalah saya melahirkan rasa penuh kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya, maka pada hari ini saya sekali lagi dapat datang untuk membuat lawatan ke kawasan Parlimen Tebrau, yang mana secara khususnya di sebelah pagi ini di Taman Bukit Mutiara, bagi tujuan untuk menyaksikan majlis pecah tanah bagi kita memulakan projek membina sekolah agama Kerajaan Negeri Johor Fasa 5 yang telah kita putuskan untuk dilaksanakan dalam kawasan Parlimen Tebrau. Walaupun pada tahun lepas kita telah sempurnakan sebanyak 7 buah, tapi pada kali ini, tahun ini kita mulakan untuk bina 3 lagi bagi memenuhi keperluan kehendak masyarakat Islam khususnya yang terdapat dalam kawasan Parlimen Tebrau. Dan lawatan ini bukan sahaja untuk majlis hari ini, tetapi selepas ini saya juga akan pergi ke kampung Cahaya Baru bagi tujuan untuk menyampaikan hak milik kepada penduduk di kawasan sana dan juga termasuk penduduk daripada kawasan kampung Kopok yang terlibat dalam perpindahan oleh di tanah yang telah diambil alih oleh pihak Johor Corporation. Jadi lawatan pada hari ini sekali lagi membolehkan saya untuk bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan. Dan memangnya saya amat gembira dalam setiap kali lawatan ini kerana bukan sahaja dapat meninjau kehidupan tuan-tuan dan puan-puan, tetapi lebih memahami cabaran-cabaran yang dihadapi, masalah dan kekurangan, apatah lagi dalam kawasan seperti tuan-tuan dan puan-puan yang begitu pesat membangun. Tentu banyak cabaran, tentu banyak masalah, tentu banyak isu. Dan sudah tentulah saya perlu
memahami semua itu. Lebih-lebih lagi dengan matlamat kerajaan negeri, apapun kita nak buat, kita mesti pastikan pada akhirnya ia membawa kesejahteraan kepada rakyat. Jadi atas sebab itu, pada setiap masa, setiap saat, kita memikirkan bagaimana kita boleh membawa kesejahteraan tersebut. Dan bila hadir dengan tuan-tuan dan puan-puan, sudah tentulah kita akan lebih memahami keadaan tuan-tuan dan puan-puan, keperluan tuan-tuan dan puan-puan, cabaran tuan-tuan dan puan-puan. Dan bila hadir, kita juga akan dapat melihat sama ada penyelesaian kepada semua itu ianya benar-benar berkesan, ianya benar-benar mujarab, ianya benar-benar memenuhi kehendak dan mengatasi masalah dan cabaran yang dihadapi oleh tuan-tuan dan puan-puan. Jadi atas sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat seperti kata Datuk Maulizan, kita selalu berada di lapangan bagi tujuan untuk kita pastikan pada akhirnya apa yang dihasratkan oleh kerajaan ia benar-benar tercapai. Dan pada akhirnya yang penting kepada kerajaan ialah apa pun yang kita buat, tuan-tuan dan puan-puan yang mendapat manfaat dan hidup secara sejahtera. Inilah pendekatan yang kita ambil, dan untuk itu saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada pegawai daerah, kepada KPAJ, kepada Jabatan Agama kerana sudi sekali lagi memberi penghormatan kepada saya untuk menyempurnakan majlis ini. Dan terima kasih kepada Datuk Maulizan kerana dapat bersama-sama dan juga menyambut kedatangan kita dan menyumbang kepada kejayaan majlis kita pada hari ini. Dan seperti yang telah kita katakan, saya ucapkan tahniah kepada masyarakat Islam di Tebrau kerana kita menyaksikan pembinaan 3 buah sekolah agama, iaitu 1 di Kongkong Laut, 1 di kawasan ini Taman Bukit Mutiara, dan 1 lagi ialah di Taman Cahaya Masai. Projek-projek sekolah agama ini akan dilaksanakan oleh pihak KPRJ seperti yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Dulu diberikan kepada satu kontraktor lain tetapi tidak dapat melaksanakan sebagaimana yang telah ditetapkan. Jadi sebagai penyelamat bagi fasa-fasa sebelum ini, kerajaan negeri telah melantik KPRJ untuk melaksanakannya. Dan syukur alhamdulillah, projek-projek pembinaan sekolah agama fasa-fasa sebelum ini semuanya telah dapat dijayakan oleh KPRJ. Jadi tahniah kepada pihak KPRJ. Dan saya selalu beritahu kepada KPRJ bila dia telah sempurnakan menjadi kontraktor penyelamat dan kali ini diberi tanggungjawab untuk membina di bawah fasa 5 termasuk sekolah-sekolah dalam kawasan Parlimen Tebrau ini, saya beritahu kepadanya KPRJ tak boleh gagal. KPRJ mesti boleh melaksanakan itu kerana pengerusi KPRJ ialah Menteri Besar ini. Dan saya akan pastikan dia boleh jayakan projek bagaimana yang telah dipertanggungjawabkan kepadanya. Dan kita lakukan ini semua, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan, dan ini menjadi perkara pokok untuk tuan-tuan dan puan-puan membuat penilaian dan membuat pertimbangan. Dan ia menjadi satu perkara yang terus sebagai tawaran kerajaan yang sedia ada. Kita tahu bahawa mandat kerajaan sudah habis. Dan kita tahu ini masa pelbagai pihak buat tawaran. Kita boleh lihat tawaran yang dibuat oleh pelbagai pihak yang ada, yang telah pun dibentangkan, hanya kita di peringkat Barisan Nasional yang hari ini menjadi kerajaan negeri, kita belum lagi bentangkan tawaran kita. Tapi insya Allah tawaran kita akan kita bentangkan pada hari Sabtu ini.
dan berbeza dengan yang lain, untuk negeri Johor, tawaran daripada parti yang hari ini menjadi kerajaan, kita memang secara spesifik akan membuat tawaran mengukuhkan kedudukan agama Islam yang terdapat di Johor. Dan ini akan kita lakukan antaranya ialah dengan kita pastikan sekolah agama di Johor ini masih kekal relevan. Kita akan pastikan sekolah agama di Johor ini akan kekal relevan. Lebih-lebih lagi, bukan sahaja kita melihat kepada infrastruktur bawah pasal 5 dalam kita membina sekolah agama ini, ia melibatkan peruntukan lebih kurang 290 juta. Kita nak bina 30 sekolah agama. Ini kita sedang lakukan. Nanti kalau tukar kerajaan, tergendala projek-projek itu. Termasuklah yang di sini. Sebab kena cari duit untuk membina. Duit bukan tumbuh atau pokok. Kerajaan mesti pandai untuk dapat mendapat hasil. Dan kita boleh lihat bagaimana kerajaan di Johor ni, perbelanjaan kita setiap tahun 11. Kita punya result naik. Dan dalam kita berhadapan dengan semua itu, kita tak lupakan sekolah agama. Bagaimana kita buat sekolah agama terus relevan? Bagaimana kita tentukan sistem pendidikan agama kita terus tersusun, terus selesa, terus kemas, kukuh, tidak ada jurang? Bila orang tengok sekolah agama dengan sekolah kebangsaan, tak malu. Jadi ini memang menjadi komitmen kita. Kita bukan sahaja melihat kepada infrastruktur, tetapi kita juga melihat kepada kebajikan guru-guru. Sejak daripada awal, dalam masa 5 tahun, setiap kali bajet ada saja untuk guru sekolah agama. Dan dalam satu pertemuan yang saya buat dulu dengan tuan-tuan dan puan-puan guru-guru agama, Perhimpunan Muafakat, kalau tak salah saya guru agama, saya telah nyatakan bahawa kalau kedudukan kewangan kerajaan negeri bertambah baik, insyaAllah dalam masa akan datang, dan insyaAllah kalau tuan-tuan dan puan-puan terus beri sokongan kepada kami, kita tak akan lupa kepada kebajikan guru-guru sekolah agama kerajaan negeri. Sebab tuan-tuan dan puan-puan memainkan peranan yang sangat penting untuk menjayakan matlamat, agenda dan aspirasi kerajaan ini. Dan saya takkan lupa dan sentiasa terhutang budi kepada guru-guru agama. Kerana kehadiran tuan-tuan, kehadiran kita semua, bukan kerana terpaksa, bukan kerana gaji, tetapi kerana cintanya kepada agama itu sendiri. Jadi kita sama kat sini. Jadi jangan lupa, bila sampai pastor, tolong orang yang sama dengan kita. Itu soal infrastruktur, soal kebajikan, soal kurikulum. Atas sebab itulah kita memperkenalkan pembelajaran secara terkini, digital, untuk kita menarik anak-anak kita tertarik untuk datang ke sekolah agama. Dan syukur Alhamdulillah, dalam beberapa sekolah yang kita buat cubaan, pilot test, memang kita dapat lihat peningkatan dan penerimaan anak-anak kita di sekolah-sekolah agama tersebut. Dan insyaAllah sekarang ni saya tahu beberapa sekolah kita sedang pilih untuk kita pasang sistem internet dan sebagainya. Itu semua kerajaan sedang rangka, sedang buat. Dan kita berharap supaya ianya tidak tergendala. Itu yang pertama, iaitu tawaran kita, kita hendak sekolah agama masih kekal relevan di negeri Johor. Kita hendak
Itu tawaran yang kita buat secara pertama. Dan yang kedua, kita nak pastikan bahawa Johor ini, negeri kita, akan terus kekal sebagai sebuah negeri Islami. Dan bagaimana kita nak buat itu, antara lain tentunya dengan peranan yang dimainkan oleh sekolah agama. Melalui sekolah agama, kita boleh kembangkan ilmu agama. Melalui sekolah agama, kita boleh beri pemahaman kepada masyarakat dan anak-anak kita mengenai ilmu wahyu. Dan melalui sekolah agama, kita sudah tentulah boleh membentuk sahsiah yang baik di kalangan anak-anak. Pendek kata, mengangkat sekolah agama, mengangkat peranan agama Islam. InsyaAllah. Dan saya sudah beritahu, apabila kita bercakap mengenai Johor mesti kekal Islami, maknanya bukan untuk menakut-nakutkan masyarakat yang beragama lain. Dia masih bebas untuk amalkan agama mereka, menganjurkan Johor supaya kekal sebagai sebuah negeri Islami. Bukan bermakna bahawa kita hendak mengaplikasikan Islam melalui hanya hukum hakam dengan menggunakan paksaan dan sebagainya, yang kita tahu dalam zaman ini ia tidak mungkin boleh berjaya. Apabila kita menganjurkan Johor yang Islami, apa yang hendak kita pastikan dalam masyarakat kita supaya mereka menjiwai dan mereka menjayakannya dengan bersungguh-sungguh ialah, maknanya kita mahu mewujudkan di Johor ini satu persekitaran yang kaya dan terbudaya dengan nilai-nilai dan norma-norma Islam. Johor Islami adalah cara Johor untuk menaikkan syiar Islam dengan berhikmah, bukan dengan kekerasan ataupun paksaan. Ia bermakna kita di Johor ini bukan sahaja hidup beragama dan menjadi orang yang soleh, tetapi kita sentiasa mendukung gaya hidup syar'i dan terbangun dengan karakter Islam. Itu maknanya dan maksudnya. Kita mahu di Johor ini sentiasa terbit dalam lingkungannya kebaikan, amal soleh, kebajikan dan kemajuan yang dipandu dengan wahyu dan juga sunnah. Kita mahu Islam dipersembahkan dengan sebaik-baiknya melalui tuan-tuan dan puan-puan, melalui anak-anak kita. Ini yang kita maksudkan apabila kita bercakap mengenai Johor Islam. Dan kerana sekolah agama inilah, maka hari ini kita dapati masyarakat Islam di Johor yang merupakan antara masyarakat yang paling sederhana. Kerana apa? Kerana ilmu yang dibawa melalui sekolah agama. Ada sekolah agama ajar anak-anak supaya tidak menghormati orang lain. Ada sekolah agama ajar anak-anak untuk melakukan kekerasan atau mencuri. Siapa yang ajar kita untuk sentiasa sederhana dan sebagainya? Siapa? Sekolah agama. Atas sebab itulah Johor sederhana. Daripada awal dulu, sekolah agama pun dah 100 tahun. Cuba bayangkan kalau tak ada sekolah agama, anak-anak orang Melayu Johor tak ada sistem, tidak dididik melalui sistem pendidikan agama yang tersusun yang ada pada hari. Mungkin mereka belajar daripada internet, mereka salah ajar, tak cukup belajar. Bukan saja mungkin mereka fanatik
Tetapi mungkin mereka tidak yakin kepada agama Islam berasaskan kepada cabaran-cabaran yang ada. Sebab di setengah-setengah negeri, orang Melayu Islam kata selagi orang Melayu pegang kuat kepada agama Islam, orang Melayu tak akan maju. Tak datang daripada Johor, daripada negeri lain, orang Melayu Islam. Itu. Jadi ini pentingnya sekolah agama dalam soal untuk kita pastikan Johor kekal Islami. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu negeri kita ni sedang pesat membangun. Tetapi kita hendak apabila kita ukur kejayaan pembangunan itu, ia tidak hanya berasaskan kepada kemajuan fizikal. Kita hendak apabila orang cakap mengenai Johor, apabila diukur kejayaan Johor, ia turut diukur melalui fikiran dan sistem nilai yang kita pegang. Dan ini faktor yang boleh menyumbang kepada perkara tersebut, tidak lain tidak bukan, ialah pendidikan agama yang kita sediakan kepada masyarakat kita yang ada pada hari ini. Atas sebab itulah kerajaan negeri kita memperkenalkan satu gagasan besar, apa yang kita panggil sebagai gagasan Johor Berkemajuan. Melalui gagasan ini, kita secara tegas menyatakan bahawa kita ini hanya akan maju dan berjaya jika terdapat bukan sahaja faktor kemajuan ekonomi yang kita capai, tetapi juga faktor-faktor lain, khususnya dari segi nilai pegangan keperibadian yang ada dalam diri setiap masyarakat kita, anak-anak ataupun bangsa Johor yang ada pada hari ini. Pendek kata, kita bukan saja mahu pastikan ekonomi yang maju, tetapi kita juga nak pastikan masyarakat yang baik. Dan masyarakat yang baik hanya boleh kita jayakan jika kita dapat pastikan anak-anak kita terdidik dengan nilai dan juga ilmu agama. Dan mengapa kita lakukan ini semua, tuan-tuan dan puan-puan? Sediakan pendidikan agama, mantapkan sekolah agama. Ia tidak lain tidak bukan kerana kerajaan ini mahu melihat supaya bukan sahaja negeri Johor, tetapi anak-anak kita semua selamat dunia dan akhirat. Mana ada kerajaan buat itu? Melainkan kita. Mengapa kita gigih buat sekolah agama? Kita hendak supaya Johor ini selamat dunia akhirat, anak-anak kita selamat dunia dan akhirat. Di sekolah agama lah, di bawah didikan tuan-tuan dan puan-puan lah guru-guru agama, segala kebaikan, segala ilmu, segala pedoman, segala risalah agama disampaikan kepada anak-anak kita. Dan kita berharap mudah-mudahan ilmu dan risalah itu kekal menjadi pedoman dan suluhan hidup seumur masa sepanjang hayat anak-anak kita. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan melalui usaha kita ini, anak-anak kita akan menjadi insan yang patuh, yang bertakwa dan kekal berada di jalan kebenaran, iaitu di jalan agama. Inilah tawaran Kerajaan Barisan Nasional kepada masyarakat Melayu Islam yang terdapat di negeri. Dan memang tak ada ditawarkan oleh mana-mana pihak yang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah
Di mana kata Datuk Maulizan sebentar tadi, kita membangun, kita hadapi cabaran macam-macam yang kita perlukan. Apa saja keperluan kita, sudah tentulah ianya memerlukan peruntukan, memerlukan perbelanjaan sebagainya. Jadi kerajaan juga tak lupa untuk pastikan Johor ini tetap membangun, kerana dengan pembangunan itu sudah tentulah kerajaan negeri mempunyai dana, dan dengan dana itu kita akan dapat memenuhi segala kehendak tuan-tuan dan puan-puan, khususnya dalam soal membawa keseimbangan, dalam soal untuk membawa kesejahteraan kepada masyarakat kita. Jadi penting untuk kita faham, ekonomi mesti diuruskan dengan baik. Ekonomi mesti tumbuh. Dan kita bersyukur kerana di Johor ini pertumbuhan kita adalah lebih tinggi dari segi purata berbanding dengan negeri lain dan juga di peringkat kebangsaan. Mungkin doa daripada tuan-tuan dan puan-puan semua, insyaAllah kita terus berdoa. Dan bila ini semua berterusan dalam keadaan kita maju, oleh kerana kita mempunyai agenda aspirasi Johor berkemajuan, kita akan buat perimbangan. Kita akan membangun maju secara seimbang. Kita mempunyai kedudukan untuk membolehkan kita menangani apa sahaja keperluan dan cabaran yang dihadapi oleh tuan-tuan dan puan-puan. Tapi sebelum itu semua dapat dilakukan, pastikan tuan-tuan, puan-puan gunakan pilihan yang tepat. InsyaAllah lah, tadi Datuk Maulizan ada kata kalau boleh balik keadaan macam dulu, khususnya di Puteri Wangsa, boleh kita memenuhi tapi dengan syarat. Nanti kalau kita buat keputusan tu tapi tuan-tuan dan puan-puan tak beri sokongan, jadi buat apa kita nak balik macam dulu? Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh pastikan menyokong, InsyaAllah kita balik macam dulu. Puteri Wangsa ni diwakili oleh siapa? Faham tak? Saya takut tak faham. Kalau sebelum daripada ni, wakil rakyatnya macam mana dahulu itu, datang daripada mana dan dia dimenangkan, InsyaAllah banyak lagi kita akan buat untuk kawasan tuan-tuan dan puan-puan khususnya Puteri Wangsa. Jadi tak lama lagi lah kita akan umumkan. Ini semua agaknya doa tuan-tuan dan puan-puan. Jadi doa yang telah dimakbulkan. Jadi insyaAllah lah kita akan tunjukkan, kita akan pastikan Johor ini tetap jadi Johor. Ini zaman Johor, era Johor. Jangan kita biar orang lain tentukan kita. Kita tentukan negeri kita, cara kita. Dan saya berharap mendapat sokongan daripada tuan-tuan dan puan-puan. Dan kalaupun sokong saya seorang, tak cukup kalau tak sokong kawan-kawan saya. Jadi itu pun kena faham-fahamlah. Jadi dengan kata-kata itu, saya sekali lagi ucapkan berbanyak terima kasih. Dengan melafazkan Bismillahirrahmanirrahim, dengan sukacitanya melancarkan majlis pecah tanah untuk 3 sekolah dalam kawasan Parlimen Tebal. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.